Meet and Greet Klasik Motorbike NUM ini telah mempamerkan pelbagai motosikal jenis lama dan menjadi idaman kepada belia-belia di luar sana. Motosikal klasik mempunyai estetika yang suka digambarkan dengan kata-kata. Tidak heranlah ramai yang meminati motosikal klasik. Yang minat ni daripada umur, dia tak kira dari umur muda sampai ke umur usia yang pelbagai umur lah. Pelbagai umur lah. Ada umur sampai 20, 80, 70 pun ada minat. Pusat Budaya dan Seni PBS Universiti Utara Malaysia UUM mengambil inisiatif untuk meningkatkan potensi minat mahasiswa untuk lebih cenderung dengan motosikal klasik era 60-an. Saya sangat teruja untuk datang melihat sendiri dengan secara real. Sebelum ni kita hanya tengok di majalah, di televisyen, tapi hari ini saya dapat menyaksikan sendiri. Ada banyak motor-motor klasik, contohnya RZ, Vespa. Saya sangat meminati motosikal Vespa, jenis Vespa ni. Sangat rare lah, sangat suka. Kumpulan motosikal klasik ini diketuai oleh Amiruddin Chia Ali, Presiden Kelab Motosikal Klasik. Dekat mana motor yang kita buat tu sampai keadaan enjin lah. Enjin tu yang penting tu enjin. Kita buat pohon lain, lain barang bagi cantik tu semua. Dia boleh pergi jarak dia tu 1000 kilo, 10 kilo pun boleh. Tapi tahun lepas sejarah dia ada kawan buat sampai England sampai. Dengan Malaysia dari motor trend. Dia terus pergi kilang trend. Program ini dihadiri oleh Encik Uzadi Husin, pengarah PBS dan penolong pengarah PBS Cik Asmawiza. Setakat dia motor yang paling lama, motor yang mewah tu trend. Trend Speed Twin rigid. Speed tu rigid. Tahun 1951. Sekarang kita langsung bersama saya bersama pengarah Pusat Budaya Seni Universiti Utara Malaysia sedang menguji ketahanan klasik motorbike yang ada yang dipamerkan pada hari ini. Daripada saya, program Meet and Greet Klasik Motorbike at UUM 2019 di pekarangan PBS Universiti Utara Malaysia, Pusat Budaya Seni Universiti Utara Malaysia. Bersama saya, Muhammad Faizat, wartawan in campus. Sekian dan terima kasih.